3.4 juta ringgit diperuntukkan di bawah program Agro Makanan Aktiviti Ekonomi Tambahan AET RISDA di Kedah tahun ini. Daripada jumlah itu, 1.18 juta ringgit telah disalurkan kepada 111 usahawan. Lagi mempunyai baki peruntukan dan ada juga permohonan yang kita tulis dan ada juga baki, dan diharap semua pokok kecil di seluruh negeri Kedah yang berkelayakan ataupun yang masih tak faham lagi, terus pergi ke stesen-stesen RISDA yang berhampiran untuk mendapat penerangan. Kalau layak, teruslah membuat permohonan demi untuk peningkatan sosial ekonomi pekebun kecil yang berada di luar bandar. Program Agro Makanan RISDA sejajar Dasar Agro Makanan Negara 2.0 dan Dasar Sekuriti Makanan Negara 2021-2025. Sehingga kini, 1,804 usahawan RISDA di bawah program AET mencapai purata pendapatan sehingga RM3,541 sebulan, menghampiri sasaran RM4,500 sebulan pada tahun 2025.